tak ada masalah untuk tengok yang telah kita buat semalam. Analisa yang kita buat yang membolehkan you all akan plot. Okay, plot. Ada 2 plot sebenarnya. Tapi hari ni saya akan highlight untuk method-method yang berbeza untuk plot dua-dua graf ni. So untuk semalam kita dah sebut daripada data yang you calculate, you boleh dapatkan E versus stress punya curve. Dan E versus stress punya curve you akan dapatkan untuk nilai MV ataupun volume of compressibility. Dan untuk E versus log stress curve, you akan dapatkan this curve. Dan untuk curve E versus log stress adalah untuk dapatkan nilai CC ataupun compression index. So nanti you akan tanya apa tujuan untuk dapatkan MV dan apa tujuan untuk you dapat CC, sebab lepas you dapat MV you akan calculate untuk settlement. So biasanya dia akan tanya macam ni lah, based on your answer in D, calculate for settlement if the thickness of salt is 4 meter. Okay, maksudnya kita dah dapat jawapan untuk nilai MV, dia akan minta you all jawab untuk berapakah nilai thickness of settlement sekiranya you punya layer of salt adalah 4 meter. So ini adalah equation untuk calculate settlement sekiranya awak menggunakan MV sebagai dia punya parameter untuk calculate settlement lah. Okay, SC ni adalah settlement is equal to MV, volume of compressibility, delta stress dan juga H. H ni thickness 4 meter, delta H ni kebiasaannya diberi dalam soalan. Macam semalam yang kita buat, kita ada range 220 kPa hingga 360 kPa. So this range yang kita akan masukkan dalam delta stress. So next untuk CC pula ataupun compression index. Okay, this plot yang menyebabkan you dapat nilai CC. So nilai CC ni sama juga, tujuan akhir dia adalah untuk dapatkan nilai settlement. But untuk CC, this is the equation yang you akan gunakan untuk dapatkan nilai settlement. Okay, nilai equation dia adalah CC divided by 1 plus E naught. Okay, log stress 1 divided by stress naught multiple by H. H ni macam ni lah, kalau soalan tu 4 meter. So H tu akan jadi 4 meter. And then untuk stress 1 dengan stress naught ni, you kena cari kat mana range yang diberi. CC adalah nilai bila you dah plot untuk slope of the graph. So that is basically summary kenapa kita kena buat dua-dua plot tu, sebab tujuan akhir dia adalah untuk mencari settlement. Okay, for those yang masih tertanya settlement tu apa, settlement tu adalah vertical movement. Maksudnya selepas kita tahu berapa nilai untuk SC, MV dan juga CC, kita boleh agak berapakah pergerakan tanah ke bawah yang akan berlaku sekiranya you punya thickness adalah 4 meter. But sebelum kita pergi ke situ, okay, saya akan tunjukkan dulu yang ini adalah data yang kita dah work out semalam. Okay, hopefully nanti lepas ni saya akan minta you all untuk hantar example dulu lah untuk uji you punya knowledge on this calculation dan juga plotting. Okay, untuk plot, semalam kita buat plot ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolom je. So untuk plot yang ni adalah untuk plot E versus stress. Okay, semalam saya just buat illustration. So hari ni saya akan tunjukkan bagaimana kalau you betul-betul gunakan kertas graf. Dan saya akan bagi tip kat sini lah macam mana you boleh dapat markah penuh kalau you nak menjawab menggunakan kertas graf ni, macam mana kita nak full mark bagi soalan jenis ni lah. Okay, untuk soalan jenis graf, okay, saya nak kena nasihatkan you all kena bubuh title of the graph of course. And then you kena letakkan juga dia punya part C, E. E tak ada unit and then you kena letakkan juga untuk dia punya part C, Y, which is you punya stress. So pastikan you boleh dapatkan graph yang muat you punya graph paper ni, at least half of the graph paper untuk represent you punya data. Okay, tips dia macam mana saya sebelum kita lukis graph ni, saya akan tengok dulu data dan daripada data tu kita akan plan lah. Contohnya saya akan tengok berapa nilai stres paling kecil dan berapa nilai stres paling besar.
So in this question kita ada 0 hingga 800. So saya just tengok graph paper ni. So macam mana nak membahagikan dia kepada skala yang agak besar lah, at least separuh daripada kertas graf ni kita boleh gunakan. Sama juga dengan part CY. Okay, part CY ni tidak semestinya bermula daripada 0. You boleh tengok paling akhir sekali berapa nilai paling kecil dalam you punya data yang you calculate, and then berapa nilai paling besar. So on that, you akan scalekan supaya you boleh dapat graf yang besar. So of course setiap point ni you kena betul-betul letakkan dalam you punya kertas graf, and then you akan buat curve ni. So untuk soalan MV you kena tunjukkan semua jalan kerja, which is semua garis-garis ni yang menunjukkan stress 0 kepada E0, stress 1 kepada E1 you kena tunjukkan. So at the end you boleh conclude you punya jawapan. Okay, sebenarnya jawapan ni saya lebih advise untuk you jawab dalam kertas soalan lah. Maksudnya tidak menjawab di atas kertas graf tapi menjawab dalam you punya kertas jawapan. So ini adalah E versus stress. Ni just memberitahu you all. Semalam saya cuma gunakan visual menggunakan kertas A4 kosong, but this time saya tunjukkan bagaimana benda tu diplot di atas kertas graf. So make sure you boleh hasilkan graf yang baik dan graf yang besar lah. And then ini adalah plot untuk E versus log stress. Okay, macam saya dah highlight dekat sini dalam summary. Untuk E versus log stress ni kita akan ada dua method. Satu adalah method menggunakan graph paper. Satu lagi menggunakan log paper. Okay, kebiasaannya dia akan bergantung pada soalan lah. Sama ada dia bagi log paper ataupun dia bagi kertas graf. So kalau you dapat jawab soalan untuk menjawab pakai menggunakan log paper, so of course dia akan bagi appendix. Ini adalah bentuk log paper yang ada yang you boleh gunakan untuk menjawab soalan. So kalau ada appendix, of course lah you akan perlu untuk print dan kemudian you akan plot. Okay, but right now saya akan tunjukkan method kalau kita tak diberi log paper, kita perlu menggunakan graph paper. Okay, kita akan gunakan table semalam tu. Okay, yang you perlu buat adalah untuk mendapatkan nilai log stress daripada data. Okay, dengan maksud semalam saya tunjukkan untuk table ni you buat untuk 6 kolom. So right now untuk dapatkan nilai log stress, kita provide another column which is column untuk log stress. So untuk setiap nilai stress kat sini, saya akan logkan dan dapat nilai dia dan cantikkan di atas table lah. So bila you tekan calculator, log kosong memang akan ada mathematic error. So sebab tu tak ada data kat sini. So next you akan tekan untuk 25, log 25 akan dapat nilai this one, log 50, log 100 dan seteruslah sampai log 0. So ini adalah kaedah dengan menggunakan kertas graf. So kalau menggunakan kertas graf, memang you kena dapatkan nilai log dulu, baru boleh kita plot. So in that particular order, disebabkan kita tidak dibekalkan dengan log paper, tapi kita dibekalkan dengan graph paper. Okay, ini yang akan saya buat. So untuk yang ni kita nak plot untuk log E versus log stress graph. Of course E akan sentiasa mengambil untuk part C, Y, dan untuk part CX dia akan jadi log stress. Okay, by data yang saya ada, saya akan sama juga tips dia. Kita akan gunakan nilai paling kecil dan juga nilai paling besar untuk kita plan berapakah scale yang baik untuk kita gunakan. So this will be my scale. Dan sama juga untuk part CE pun kita gunakan tips yang sama juga. Tengok nilai paling kecil dan paling besar. On that range kita akan gunakan data yang diperlukan. So plot titik yang diperlukan. So you akan dapat this curve. Okay, next untuk these types of solution. Okay, you perlu dapatkan nilai CC. So nilai CC adalah find the value of comparability index. So CC ni sebenarnya dia tak akan, you tak perlu pun mengikut range ke apa sebab
yang kita perlukan ialah kita tengok kat mana-mana part yang garis lurus ni. So you akan ambil that garis lurus sebagai you punya reference untuk dapatkan kecurunan kepada garis lurus. Dengan maksud CC adalah slope of the graph di kawasan yang bergaris lurus lah. So you akan dapatkan that value and then masukkan, you akan dapat this value and then end up you punya CC dengan ni lah nilai you all. So ini adalah kalau you kena gunakan method menggunakan graph paper. Okay, quite straightforward sebab you akan dapatkan data untuk paksi Y. Okay, whatever you get untuk delta E1 dan juga E0 ditolakkan. Bawah adalah nilai log stress 1 tolak dengan log stress 0. Okay, itu adalah cara kalau you gunakan kertas graph. But right now saya akan tunjukkan cara sekiranya you dapat log paper untuk menjawab this kind of question. So kalau log paper yang diberikan, you tak perlu pun tukar nilai log stress tu kepada nilai log stress. Sebab kat sini skala dia daripada 1, 10, 100, 1000, 10,000. So kita akan buat direct plot, and for that particular method, because of kita boleh direct plot, tak perlu calculate apa-apa. So kita just point out all the value needed dalam log paper ni and then you akan gariskan. So next you akan dapatlah untuk value CC. So itu adalah dua method. So jangan terkeliru kalau ada kertas graph, you selesaikan menggunakan graph paper. Kalau diberi log graph paper, you akan settlekan menggunakan log paper. Okay, yang triknya bila you gunakan log paper kat sini, dia kalau dapatkan CC ni masih lagi kita nak kecurunan dia. But right now based on the equation kita tahu E0 minus E1 divide by log stress minus log stress 2. So bila you ambil nilai kat bawah ni, you tak boleh terus ambil nilai 800 tolak 200 Nilai 800 dengan 200 tu you kena masukkan sebagai log 800 tolak log 200. Then baru kita dapat the same value yang macam kita gunakan graph paper tadilah. So be alert untuk case log graph paper punya cara. Data kat bawah ni tak perlu you logkan, you just direct plot. Tinggal lagi bila kat sini you kena beware nilai stress tu tak boleh guna direct stress tapi menggunakan log stress value. So ini adalah untuk mencari nilai CC dengan menggunakan log graph paper. Okay, right now yang saya nak explain adalah untuk log paper ataupun untuk mencari nilai E versus log stress. Okay, salah satu benda yang you boleh buat solution untuk E versus log stress adalah untuk cari nilai pre-consolidation stress value. So saya buat ilustrasi dulu dekat you punya kertas putih ni. Dan saya akan tunjukkan macam mana you solve untuk dapatkan value pre-consolidation. So untuk value pre-consolidation ni, dia punya method adalah graphical method. Maksudnya you akan draw something on the graph paper. Daripada drawing tu, you akan dapat dia punya value untuk pre-consolidation stress value. So kita akan lukiskan what will be the curve yang you akan dapat. So basically ni adalah curve yang you akan dapat untuk plot E versus log stress. So benda ni bukan you dah agak familiar lah dengan yang ni sebab semalam pun kita bincang benda yang sama. So right now untuk dapatkan pre-consolidation value, okay, some method of graphical you kena apply dalam solution ni. Okay, firstly, kita kenal dulu curve ni. Kalau curve untuk E versus log stress ni, okay, untuk permulaan ni, you akan nampak obviously ada curve dan kat bawah ni lebih kurang straight ataupun slope. Okay, first step adalah you akan tengok dekat curve ni, kat mana tempat yang paling maximum curve. So, kalau saya tengok by visual, kita akan nampak lah kat sini. Okay, that will be the
most curve untuk graph ni. So saya akan letakkan point P kat situ. That will be the first step. Okay, next step, daripada P you akan gunakan pembaris untuk buat this horizontal line. Okay, that is the second step. Okay, untuk third step, daripada curve ni juga kita akan buatkan tangent. So that will be the third step. So you akan nampak macam ni, macam ada sudut kan. So next adalah kita nak buat pembahagi dua sudut kepada garis kedua ke garis ketiga. Okay, ada dua cara you boleh gunakan pembahagi dua sudut, sama ada you gunakan kompas ataupun you gunakan protractor. You akan dapat berapa nilai sudut kat sini, you bahagikan dua. So you akan ambil nilai half of that sudut untuk dapatkan garis ni yang kita panggil garis step yang keempat. So untuk last step, untuk dapatkan pre-consolidation value adalah dengan memanjangkan straight line ni. Okay, you ambil daripada straight line dan panjangkan ke belakang. That will be the fifth step. Dan mana-mana yang bertindih dengan pembahagi dua sudut tadi, you letakkan ke bawah. And then you akan bacalah kat sini. Kalau yang ni you plot menggunakan log, you menggunakan log value, you akan dapat nilai dalam log value, kemudian you kena anti-log lah. Tapi kalau you perlu you plot benda ni dalam dalam log paper, katalah you dapat kat sini 43 kPa, so that will be the final answer. So the last answer is pre-consolidation value is 43 kPa. So that is how you do it. Okay, saya tunjuk yang ini sebagai graphical method. Madam. Ya. Okay dah. Kertas tak disuruh naikkan sikit. Oh, okay. Okay, memang kalau kita sketch macam mudah je kan buat benda ni. But right now, kalau you plot gunakan log paper, okay, beginilah kaedahnya. So you kena tunjukkan setiap garis construction yang you buat tu untuk dapatkan value untuk pre-consolidation stress value. Okay, saya ulang balik. So first you cari kat mana point yang paling curvature. So kat situ kita letakkan point P. Daripada point P ni buat horizontal line, tu akan second step. And then you cari dekat P ni dia akan ada maximum curvature untuk you lukis tangent kepada that curve. So that will be the third step. You dapat sudut, membahagi dua sudut, that will be the fourth step. Dan you akan panjangkan daripada straight line ni untuk step nombor 5. Okay, yang mana bertindih dengan pembahagi dua sudut dengan garisan straight line tu, you akan unjurkan ke bawah. Okay, untuk kita baca berapakah nilai pre-consolidation value. So in this case, sebab saya plot dalam log paper, saya boleh baca teruslah, which is 43 kPa. That will be my pre-consolidation value. But katalah you perlu solvekan benda ni menggunakan graph paper. So that will be the suggestion untuk solution mencari nilai pre-consolidation stress. But right now sebenarnya saya bukan dapat nilai 43 ni Nanti you akan baca daripada scale ni. Katalah you dapat 1.5 katakan. Okay, this is log value. So nanti you kena anti-log this value and then you akan dapatlah nilai berapa dalam unit stress. Okay, let's say that will be the answer. So saya just tunjukkan contoh sahaja untuk proses mendapatkan nilai pre-consolidation stress. So kita akan ulang balik kenapa kena plot untuk dua-dua plot yang berbeza, dan daripada plot ni what you get untuk memahamkan tentang consolidation. So this is the summary of the data.
So kita plot adalah untuk dapatkan nilai MV dan tujuan akhir dia adalah untuk kira untuk settlement. Sama juga untuk CC, you dapatkan nilai E versus log strength untuk dapatkan CC dan akhir sekali you akan cari untuk nilai settlement lah. Okay, saya tunjukkan dalam slide apa yang untuk kita kira daripada nilai MV dan juga nilai CC daripada jawapan dia what next. So dalam slide dia ada tulis macam mana nak solvekan nilai CC dan juga nilai SC sekiranya you plot untuk MV dan nilai SC sekiranya you plot untuk CC. So saya try nak present slide sekarang. So can you see the slide? Boleh, madam. Yes, madam. Boleh. Okay. So dia dah kat hujung dah ni. Yang gambar-gambar ni nanti you tengok lah sebab seronok sikit tengok gambar macam mana settlement berlaku and so on. So next daripada nilai CC dan juga nilai MV, okay, this is what we need to calculate. Kita tengok dulu contoh soalan. Okay, yang saya terangkan tu bagaimana you bahagikan semua kat mana you position P, kat mana you kena buat horizontal line tu, you boleh tengok balik dalam slide, dia dah tunjukkan juga cara nak dapatkan pre-consolidation pressure ataupun pre-consolidation stress value. Okay, this one. Okay, memang panjang soalan consolidation ni, boleh jadi satu soalan dia boleh bagi sampai E A, B, C, D, E dia punya anak-anak dia lah. So ni adalah tujuan untuk kita cari nilai MV. Okay, contoh yang ni soalan G. Use the data obtained in C and E to obtain and compare the value of consolidation settlement for 4 meter thick of clay for an average stress changes between 220 kPa and 360 kPa. So dalam C you dah jawab untuk value MV which is 0.127 m² per mn. Yang you perlu masukkan ialah masukkan dalam equation ni. So MV adalah 0.127. Okay, 360 tolak 220 tu adalah nilai untuk data stress. Dan 4 ni adalah 4 meter thick. So right now kita darabkan dengan 10 kuasa 3 ni sebab kita nak tukarkan dalam unit mm. So masukkan nilai dan you akan dapatlah nilai settlement dalam 71 mm. So itu kalau solution you gunakan graph E versus stress. So right now kalau you plot untuk E versus log stress, okay, this is the solution yang you kena buat untuk dapatkan nilai settlement. Lari sikit lah equation dia. SC ataupun settlement is equal to CC divided by 1 plus E naught. Darabkan dengan log stress 1 divided by stress naught. And then multiple by H naught. So ini contoh yang diberi CC you dah dapat daripada graph. Bahagikan dengan 1 plus E naught. So log 360 divided by 220. H tu 4 sebagai dia punya thickness and then you darabkan dengan 10 kuasa 3 and the final answer is 70. So this one is the value of settlement. So that is all. Kalau untuk kita tengok keseluruhan macam mana untuk analyze the data. So kalau tengok balik semalam dan hari Selasa, apa yang kita buat adalah daripada makmal, kita tahu cara operasi pengendalian makmal untuk consolidation. And then kita tahu macam mana data tu diletakkan ke atas you punya solve untuk mendapatkan satu set nilai consolidation test. So daripada data tu you akan dapat data untuk sample thickness dan juga pressure. Then you kena buat treatment kepada data ni
untuk buat data analysis sebab yang kita perlukan adalah nilai stress dan juga nilai void. So kalau dalam set data kita tak ada nilai void, yang ada ialah nilai thickness saja. So from whatever equation yang kita bekalkan, you boleh calculate lah untuk dapatkan nilai void. So kita plot lepas tu bergantung pada soalan. Kalau disuruh plot dua-dua, you kena plot dua-dua lah. Tapi by experience, saya tengok dia akan pilih salah satu. Sama ada dia minta you plot E versus stress curve ataupun dia minta you plot untuk E versus log stress curve. Sebab at the end, yang you nak cari adalah nilai settlement. Both method you boleh gunakan lah untuk cari nilai settlement. So untuk hari ni kita dah habis one part of analysis which is concentrate on consolidation. Dan daripada consolidation tu you boleh cari nilai settlement. Okay, next you akan buat analysis on CV. That one adalah time root method ataupun log method. Yang tu kita akan discuss panjang lebar lagi untuk minggu depan. So sebab tu saya kena panggil juga untuk buat kelas hari ni. Just to conclude whatever you need to know sebagai satu set soalan yang you perlu jawab lah. So saya nak minta you all, since benda ni kena explore by experience, okay, what I did in the class adalah untuk menunjukkan you all what will be the range of works that you need to do untuk fokus kepada soalan consolidation. So next week saya akan minta you all untuk hantarlah untuk soalan example nombor 2 ni. So yang ada kat sini you ada data, you kena calculate data accordingly. And then boleh baca semua maklumat yang ada dan jawab 4 soalan ni lah. Soalan yang pertama adalah tabulate the void ratio at the end of each pressure stage. Okay, nombor 2 plot the E versus stress curve. Nombor 3, determine the value of MV for the stress increment of 100 to 200 kN per m squared. And then untuk yang keempat, you kena calculate the value of consolidation settlement for a 5 meter thick of the above soil under the same stress condition. So itu untuk E versus log stress curve. Dan saya juga nak minta you all untuk jawab soalan example 3 ni. Dan untuk example 3 ni dia sedikit berbeza sebab you plot untuk E versus log stress. Berbanding yang tadi E versus stress. This one you boleh buat E versus log stress graph. So kalau tak ada log paper, you boleh print out. Tapi kalau you tak nak jawab gunakan log paper, you boleh gunakan graph paper dengan syarat you akan calculate dulu untuk nilai stress, tukarkan kepada log stress. So disebabkan kita ada 2 example ni, example 2 dan example 3, you cari you punya own partner. So seorang akan buat example 2 dan seorang akan buat example 3 lah. So saya punya target untuk you all adalah pada hari Selasa lah nanti. Kita akan minta you all hantar dekat Google Classroom. So untuk part saya hari ni saya rasa saya stop kat sini. So ada soalan from member of the class? No question, madam. No question Okay, seperti biasa saya akan proses buat video ni. Sekiranya semua log out keluar awal, saya boleh proses video ni dan saya akan sharekan dalam you punya Google Classroom. So thank you everyone. Kita jumpa lagi insyaAllah minggu depan untuk conclude everything dan juga untuk buat revision. Hopefully kita akan bincangkan benda-benda yang penting lah yang mungkin you punya concern untuk test 2 nanti. Alright, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, madam. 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 Thank you. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Thank you, Asmisa. Thank you, madam. Thank you, Gasbi. Bye, madam. Bye, Sana.